Oke guys, ada satu lagi job. Multi-stop. Multi-stop job. Sudah masuk. Yo. Besar ke kecil ke? Yo. Ini multi-stop ingat RM96. Rupanya RM9.60 saja. Tapi multi-stop. Ayah, taklah untung ini macam oh. Tapi apa boleh buat? Ada dua tempat multi-stop ah. Dua tempat stop oh. Okay lah guys, mau pick up berapa minit ni? Wah, dia sudah cancel. Nasib baik dah lah, tambah murah. Lagi mau belagak cancel lah. Ayah, ini macam pun ada kah? Tambang murah pun mau cancel kah? Hiya. Ini just sudah cancel oh. Nasib baik dia cancel ah. RM9.60. Ingatkan RM96. Aduh, dia sudah cancel. Apa yang boleh buat guys? Dia sudah cancel guys. Terima sajalah. Nampak macam mana kan? Dia sudah cancel. Nasib baik dia cancel. Cancel by passenger. Nampak 4.61 multi stop. So dia sudah cancel. Cancel by passenger guys. Grab car express. Lagi bagus. Tayar pening kepala. Ada terima kah guys? Cancel by passenger. Apa boleh buat? Tak ada rezeki guys. Tak ada rezeki. Abang Greg kena teruskan lagi pencarian job. Semoga ada job besar punya masuk. Excited lah tadi. Multi-stop ingat oh, RM96. Rupanya aduh, RM9.60. Dia sudah cancel lah pula. Pisang oh, batu cave ni. Batu cave ah, pisang oh, batu cave Selayang. Abang Greg dekat Selayang ni. Batu cave Selayang, Gombak. Ni Gombak guys. Dekat Gombak jugalah. Ini College Community Selayang bagai. Tapi tu job sudah cancel. Okeylah, apa boleh buat. Kita cari next job. Dari next job. Jangan lupa subscribe channel Abang Grab guys. Ada benda-benda yang menarik yang apa boleh kongsikan. Aduh, bila kena cancel ni, sakit hati dia lain macam guys. Frustrated tu memang susah nak diungkapkan lah guys. Anyway, bila jadi Grab driver ni, hati tak boleh koyak lah. Mental nak kena kuat guys. Tak boleh koyak guys. Layan saja guys. Nak layan customer pelbagai kerana. Nak layan jalan yang jam. Nak layan pick up location yang jam. Yang jauh. Belum lagi masuk kerana customer passenger. Aduh, susah mau cakap lah guys. Anyway, jangan lupa subscribe channel Abang Grab guys. Support Abang Grab guys. Thank you guys. Bye bye.